اهل الخائل يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wa hlun uqdatam min lisani yaqahu qawli Tuan, Tuan dan puan tetamu Ramadan yang dirahmati Allah Alhamdulillah pada hari ini kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menikmati satu nikmatnya iaitu nikmat dipertemukan dengan hari-hari di bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Sejajar dengan apa yang kita titipkan doa sebelum ini. Allahumma balighna Ramadan. Ungkapan kita itu telah dikabulkan oleh Allah. Lalu pada hari ini kita masih lagi menikmati udara Ramadan Al-Mubarak dengan hari yang ketujuh. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, saya ingin mengajak saudara dan saudari juga diri saya sendiri. Marilah sama-sama kita merenung sejarah berkaitan dengan semarak Ramadan yang sedang kita lalui ini. Apakah Ramadan pada tahun ini yang telah pun berlalu hari yang ketujuh pada hari ini berjaya kita imarahkan berjaya kita hidupkan dengan sebaik mungkin kerana Ramadan pada tahun 1442 nanti belum lagi untuk diri kita usia kita berada di tangan Allah Subhanahu wa taala Tuan dan puan sekalian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sebagaimana yang direwayatkan oleh Imam Bukhari idza dakhala syahrur ramadan futtihat abwaabus sama wa ghulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat syayatin apabila masuknya bulan ramadan akan dibuka pintu-pintu langit dan ditutup habis pintu-pintu neraka jahannam serta dibelenggu syaitan-syaitan laknatullah alaih. Daripada hadis ini, sewajarnya kita mengambil ingatan, kita mengambil kefahaman bahawa hadis ini ingin mengajak kita untuk kita merenung sejenak untuk kita mengambil iktibar dengan mendidik dan mentarbiah diri kita adakah pintu rahmat yang dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seluas-luasnya itu berjaya kita nikmati rahmatnya adakah pintu maksiat yang telah ditutup dengan tertutupnya pintu-pintu neraka itu berjaya membentuk kita menjadi insan yang berjaya menjauhkan diri daripada perbuatan-perbuatan maksiat dan mungkar. Semuanya itu terletak di tangan kita. Terletak di dalam minda kita. Bagaimanakah bentuk untuk kita merangka supaya peluang yang dianugerahkan Allah melalui madrasah Ramadan ini dapat kita perbanyakkan amal ibadat kepadanya. Dapat kita lipat gandakan amal ibadat dan dapat kita menjadikan medan yang terbaik melalui Ramadan ini untuk kita bertakarub diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda melalui hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, "As-siyamu junnah." Jika kana ahadukum saiman, fala yarfuts wala yajhal. Puasa itu sebenarnya perisai. Jika salah seorang dari kamu berpuasa, maka janganlah ia bercakap perkara-perkara yang kotor dan janganlah ia mencaci. Daripada hadis ini memberi gambaran kepada kita bagaimanakah tentatif kehidupan kita ini hendak kita gunakan bagi berlomba-lomba untuk kita melakukan amal ibadat dengan menghindarkan diri daripada melakukan kekejian khususnya kekejian yang melibatkan panca indera kita sama ada mulut, mata, telinga begitu juga sebaliknya Adakah Ramadan pada tahun ini dapat kita jadikan sebagai satu faktor pendorong untuk menjadikan Ramadan itu sebagai perisai kita daripada terbelenggu dengan perkara-perkara yang tidak diingini dalam rangka kita bertakarub diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah kita harus ingat pintu rahmah dan pintu maafirah yang Allah buka kepada kita apakah kita telah lakukan untuk kita mengambil peluang yang telah Allah anugerahkan kepada kita sekurang-kurangnya pertama kita wajar mengkaji apakah perbuatan-perbuatan sunat yang telah kita lakukan sebagai tool untuk kita mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala bagaimana solat tarawih kita bagaimana tilawah al-Quran kita bagaimana zikir kita bagaimana solat-solat malam kita itu semua adalah tools untuk kita mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala persoalannya berjayakah kita menggunakan amalan-amalan solat ini untuk kita mengejar makrifah yang telah Allah yang Allah akan anugerahkan kepada kita Dalam hal ini satu perkara yang harus sebati dengan diri kita iaitu doa Doa juga merupakan satu alat untuk kita bertakarub diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana melalui doa umpamanya kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya mengampunkan dosa kita. Lantas doa itulah yang akan menjadi sebagai satu alat yang membuktikan kita telah menghidupkan Ramadan. Man qama imanan wahtisaban ufira lahu ma taqaddama min dhanbi rawahu bukhari sesiapa yang menghidupkan ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan kepada Allah akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu maka dalam hal ini pernahkah mulut kita menitipkan doa kepada Allah ya Allah Jadikanlah amalan Ramadan aku pada tahun ini sebagai amalan yang terbaik. Ya Allah, kita titipkan doa dengan memohon kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah Ramadan tahun ini supaya aku mendapat petunjuk hidayahmu bagi aku menyemarakkan lagi Ramadan pada tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan tetamu Ramadan yang dirahmati Allah yang ketiganya kita wajar memelihara segala ibadah yang telah kita lakukan supaya mencapai tahap kualiti yang terbaik baik sembahyang kita baik puasa kita baik sembahyang sunat kita baik amalan-amalan sunat kita harus kita pastikan semuanya itu kita lakukan dengan berkualiti kerana melalui ibadat yang kualiti inilah kita akan merasai sentuhan kelazatan melalui ibadat yang berkualiti inilah akan menjadikan diri kita berada dalam suasana tamak untuk melakukan ibadat melalui ibadat yang berkualiti inilah akan menjadikan kita sebagai insan yang senantiasa memburu dan memelihara ibadat Sebagai contoh, mengapakah di dalam bulan Ramadan di ketika PKP ini umpamanya kita masih lagi menunaikan solat asar pada jam 7 petang. Ini merupakan satu kegagalan pada diri kita dalam kita memastikan ibadat kita yang berkualiti. Oleh itu, pada kesempatan ini, saya menyeru diri saya dan seluruh tuan-tuan dan puan-puan para tetamu Ramadan untuk kita merenung sejenak menjadikan suri teladan yang ditinggalkan oleh para sahabat yang ditinggalkan oleh para ulama yang ditinggalkan oleh mereka-mereka oleh mereka yang hebat dalam menghidupkan Ramadan itu. Pertama, kita harus betulkan niat kita di samping pada masa yang sama, kita mesti berkorban untuk membuang satu rasa berat dalam kita melalui madrasah Ramadan. Kadangkala diri kita merasai terlalu berat untuk kita membaca Quran. Kadang-kadang diri kita terasa melalui sukar untuk kita mendirikan salat taraweh. Kadang-kadang diri kita merasai terlalu payah untuk kita bangun menunaikan solat di tengah malam. Maknanya, amat perbuatan merasai berat untuk melakukan sesuatu ibadat itu harus kita kis daripada diri kita. Yang keduanya, sewajarnya di dalam bulan Ramadan, ketika mana kita berbuka puasa, sekiranya kita tidak mempunyai kemampuan untuk menjadikan kes untuk menatijahkan kita melakukan ibadat tarawih umpamanya selepas berbuka puasa disebabkan keletihan kesan daripada makan yang terlalu banyak maka kita perlu mengurangkan kadar makanan kita ketika kita berbuka puasa kerana sekiranya kita berbuka puasa dengan berlebih-lebihan akan menyebabkan badan kita lusuh, tubuh kita tidak bermaya akhirnya menjadikan kita malas untuk melakukan solat sunat tarawih maka jadikanlah diri kita orang yang beriftar dengan ala kadar supaya selepas menunaikan solat isya kita mampu menunaikan solat sunat tarawih. Seterusnya yang ketiga, pada kesempatan ini, saya menyuruh tuan-tuan dan puan-puan juga diri saya. Marilah sama-sama kita menanam azam untuk kita menghidupkan malam dengan melakukan amalan-amalan sunat. Amalan-amalan yang meliputi solat-solat sunat, zikir, berdoa dan sebagainya. Kerana kemampuan kita melakukan ibadat-ibadat malam atau khiyam mulai ini akan menatijakan kita sebagai manusia yang hebat dalam kita menghidupkan Ramadan. Ingatlah, terlalu sukar bagi mereka yang tidak melatihkan diri dalam menghidupkan amalan-amalan sunat di waktu malam. Kerana kegagalan kita menghidupkan waktu malam itulah sebenarnya akan menjadikan kita manusia yang lalai dan leka dalam bertakarub diri dengan Allah. Kerana ibadat malam itu akan menjana satu kekuatan yang tiada tandingnya pada diri kita. Firman Allah subhanahu wa ta'ala فَأَمَّا مَنْ تَابَ wa amana wa amila salihah, fa asa an yakuna minal muflihin adapun orang-orang yang insaf dan bertaubat dan mereka beriman serta pada masa yang sama memperbanyakkan amalan soleh maka mereka lah termasuk dalam kalangan orang-orang yang berjaya untuk menatijahkan diri kita orang yang berjaya dengan madrasah Ramadan kita tidak harus memisahkan diri kita dengan menghidupkan malam, melakukan ibadat-ibadat sunat dan sebagainya. Moga-moga apa yang kita bicarakan pada tengah hari ini akan menjadi satu suntikan semangat yang baru untuk kita mengejar pintu rahmat yang Allah buka kepada kita dan pada masa yang sama untuk menghindarkan diri kita daripada terjebak dengan perbuatan-perbuatan maksiat. Ingatlah, lakukanlah ibadat. Semarakkanlah ibadat dengan penuh keikhlasan. Kerana ikhlas itulah kunci yang paling mantap untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghitung ibadat kita. Jadikanlah hari-hari yang akan mendatang sebagai hari medan dan ruang yang terbaik untuk kita meneruskan perjuangan kita dalam rangka kita bertaqarrub diri dengan Allah Subhanahu wa taala melalui madrasah Ramadan sekian maaf di pohon atas salah dan silap selamat meneruskan ibadat wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh